Di sini saya ingin memberikan sedikit maklumat tentang pusat rekreasi Sungai Congkak yang kami kunjungi. Pusat rekreasi Sungai Congkak terletak di kawasan daerah Hulu Langat, Selangor. So, ianya dijaga di bawah jagaan Pelancongan Selangor ataupun Selangor Tourism. So, kawasan ini merupakan sebuah kawasan yang amat bersesuaian untuk aktiviti berkemping, piknik, barbecue dan mandi-manda yang mana airnya begitu segar sekali dengan susunan batuan yang melimpah seolah-olah seperti sebuah congkak yang mana ia sesuai dengan nama sungai ini. Bagi pengunjung yang ingin berkunjung ke sini, perlu anda tahu bahawa waktu operasi tempat ini adalah bermula daripada jam 8 pagi sehingga jam 6 petang sahaja untuk setiap hari. Setibanya anda di lokasi pintu pagar pusat rekreasi ini, anda perlu mendaftar dahulu di sebuah pondok kaunter bayaran. Kadar bayaran yang dikenakan amatlah berpatutan, iaitu hanya RM1 bagi seorang dewasa dan percuma bagi kanak-kanak di bawah 12 tahun. Anda juga boleh membawa masuk kenderaan ke dalam kawasan ini dengan kadar bayaran RM5 untuk satu kenderaan kereta yang mana anda boleh memandu sehingga ke dalam kawasan tempat perkelahan yang anda mahu. Sekiranya anda tidak mahu membawa kenderaan masuk ke dalam, anda juga boleh meletakkan kenderaan di luar pagar dan hanya masuk dengan berjalan kaki sahaja. Untuk menyewa sebuah pondok dan tempat barbecue, kadar bayaran yang dikenakan adalah sebanyak RM10 sahaja. Seandainya anda ingin menyewa chalet dan kemudahan lain seperti dewan serbaguna dan bilik seminar, anda boleh merujuk ke kaunter dan pejabat urusan mereka di pintu masuk tadi.